bye, -bye. bye, -bye. Baik, seterusnya kita nak berbicara berkenaan sektor ekopelancongan pelancongan versi baru. Hmm, ya, kita nak tahu macam mana versi baru tu, Sebab <laughs> bila kita sebut eko pelancongan tu yang saya nampak bayangan saya adalah gunung kanan, hutan-hutan kan. Hutan -hutan kan. <laughs> Jadi apa definisi baru dia tu? Ha, kita nak tahu dengan lebih lanjut pada pagi ini um, bersama dengan seorang tetamu yang kami bawakan. Saya perkenalkan terlebih dahulu. Assalamualaikum dan selamat pagi diucapkan kepada Cik Jeffrey Ramli selaku pengerusi Satuan Pelancongan Daerah Seremban. Okey, okay, tuan. Ya okay. yeah. untuk permulaannya kalau kita lihat pada tahun 2019 sebelum pandemik COVID-19 industri pelancongan negara menyumbang 15.9% kepada keluaran dalam negara kasar KDNK dengan nilai 240.2 bilion serta melibatkan 3.6 juta tenaga kerja Betul. jadi memberi sumbangan yang sangat besarlah kepada ekonomi negara. Betul. Jadi bagaimana penilaian tuan terhadap industri pelancongan negara pasca pandemik COVID-19 ini? Hmm. Baik assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh saya ...kenalkan diri saya sekali lagi, Jeffrey hmm. bin Ramli... ...CEO ETV Kampung Jekin dan juga CEO Taman Adikasi Air Seremban... Hmm. ...merangkap pengurusi pelancongan daerah Seremban jadi ribuan terima kasih kepada pengacara Munawar dan juga a uh, Suhaida uh -huh. ya dan uh, tak lupa juga terima kasih saya sekali lagi kepada RTM jenama yang boleh dipercayai <laughs> <laughs> kan <laughs> kerana sentiasa uh, menyokong industri pelancongan di Malaysia ini khususnya uh, di uh, negeri Sembilan uh -huh. baik uh, kalau kita baru-baru uh, ni kita kita uh, mendengar ya ucapan daripada Menteri Pelancongan Datuk Seri Nancy Shukri uh -huh. menyatakan ya versi baru pelancongan Ah, versi baru pelancongan tu jadi orang pun tertanya apa versi baru pelancongan ni uh -huh. ah, ya, yang memberi lebih peluang sebenarnya memberi lebih peluang yang lebih banyak kepada pemain-pemain uh, industri uh, pelancongan seperti kami uh -huh. ah, ya, dan seterusnya meningkatkan tahap kualiti perkhidmatan yang ditawarkan sebenarnya uh -huh. jadi kalau kita tengok sebelum pandemik uh -huh. dan selepas pandemik jadi kalau kita tengok Uh, sebelum pandemik uh, sektor pelancongan sangat boom. Hmm. Melutup di sana ada di sana pelancongan di sini pelancongan dan berbagai-bagai dan selepas uh, itu uh, pandemik dan selepas pandemik berbagai aktiviti-aktiviti ataupun uh, produk uh, dan juga an, -an insentif yang ditawarkan oleh pihak kerajaan. Jadi yang terbaru kalau kita tengok uh, versi baru ni, semua orang terserang tanya, apa versi baru ni? <laughs> Tapi sebenarnya saya nampak dekat situ Uh, ianya adalah orang kata itu uh, memberi kualiti perkhidmatan yang ditawarkan. Apa kualiti dia? Apa yang pemain-pemain uh, industri ini, uh, pelancongan ini, apa yang mereka tawarkan dengan kualiti uh, dan secara tak langsungnya menyokong matlamat menjenamakan uh, Malaysia sebagai destinasi pelancongan utama melalui pembangunan produk uh, dan juga pakej mengikut acuan sendiri. Hmm. Itu yang kita nak kupas ataupun bincang-bincangkan hari ini. Oh, Okey. Ah uh, kan. Hmm, hmm. Jadi, hmm. Malaysia sebagai destinasi pelancongan terbaik di dunia. Hmm. Oh bukan bukan di rantau Asia ke atau rantau ASEAN, ke ni di dunia. Ya yeah, betul. Um, apa dalam pandangan uh, uh, Cik Jeffry ...sendiri kelebihan um, Malaysia terutamanya Apa kita bercakap berkenaan dengan ekopelancongan ini. Okey baik Saudara. Uh, ekopelancongan ini kita melihat dia di persatu uh, konsep ataupun pemikiran yang sangat luas. Macam-macam ada dekat Malaysia. Hmm. So Malaysia adalah satu tempat yang uh, begitu menarik. Hmm. Kalau kita melihat uh, de, uh, kalau kita pergi ke Indonesia, hmm. mereka bangga dengan produk mereka sendiri. Tetapi hmm. kalau di Malaysia, lebih banyak produk-produk yang seumpama ataupun yang seangkatan dengan apa yang ada di Indonesia ataupun di luar negara. Contohnya, kan? Jadi uh, dalam uh, uh, sektor ekop, pelancongan versi baru tu, ya, uh, maksud itu saya cuba pecahkan kepada tiga, hmm. tiga perkara lah. Yang pertama, uh, kita nak menggalakkan uh, pelancong lebih tinggal lebih lama di satu-satu tempat tu. Hmm. Itu yang agak payah sebenarnya. Hmm. Uh, jadi apakah versi baru uh, tempat tu contohnya? Contohnya uh, saya bagi contoh seperti uh, Kampung Jekin ataupun ATV Kampung Jekin di tempat saya hmm. di uh, daerah Seremban uh, jadi di situ uh, mereka ya, kami perlu memikirkan sesuatu yang di luar kotak fikiran hmm. dengan idea kreativiti inovatif kami sendiri mengikut acuan sendiri uh, yang mana uh, mungkin agak sukar yang mana kita kena berfikir di luar kotak pemikiran untuk menarik lebih ramai pelancong-pelancong itu datang uh -huh. sendiri maksud dia tu kalau konsep yang lama kami ada uh, apa nama dia tu uh, produk-produk yang lama contohnya bergambar OETD. sekarang ni orang hmm. semua tahu OITD hmm. tu kan uh, contohnya bergambar di pintu gerbang hmm. uh, lepas tu kita ada uh, apa nama dia tu uh, kapal uh, Titanic seolah-olahnya seperti di Jakarta <laughs> jadi kami uh, ah uh, ni uh, buat produk yang baru maksud itu yang lama tu kami uh, tutup kami buka semula uh, kami tutup lepas tu kami uh, akan buat produk yang baru itu pandangan sayalah hmm. jadi Uh, kami beranggapan uh, ianya akan lebih menggalakkan pelancong itu bila dia datang uh, ke tempat kami akan melihat sendiri wah mungkin dengan cara-cara uh, versi baru ini ataupun uh, produk baru yang kami tawarkan akan uh, menarik pelancong-pelancong itu ataupun uh, yang datang ke tempat kami ataupun di tempat mana-mana pun dia akan tinggal lebih lama. Itu pandangan saya yang pertama. Hmm. Dan yang kedua uh, kita nakkan pelawat-pelawat. Ya, uh, dia lebih uh, banyak tempat mereka berbelanja. Hmm. Ah, itu penting. Hmm. Ah, betul? Hmm. ah kan? Hmm. Ah, jadi kalau macamnya uh, orang suka pergi ke luar negara, dia orang ...keluar duit tak bagi sabun. Mm -mm. Tapi itu mentaliti kita. Mm. Jadi uh, kalau di uh, Malaysia ataupun di Negeri Sembilan itu khususnya, ya kita di bawah persona seremban, kemudian itu baru-baru ini persona seremban pun menang anugerah. Eh jadi ianya membakar semangat uh, lah sebagai pemain industri pelancongan supaya uh, orang yang datang ke Negeri Sembilan khususnya ya dia mengeluarkan belanja yang lebih. Itu agak sukar juga sebenarnya. Oh. Uh, jadi kalau di Negeri Sembilan tu ya kita panggil dia tu Seremban Dokek saja <laughs> macam-macam ada. Itu tempat ataupun Seremban. Ah jadi dekat situ kita ada salah satu je kita ada uh, tempat yang uh, menarik iaitu uh, Art Street. Hmm. Ah yang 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 boleh dikatakan uh, terpanjang antara yang terpanjang di Malaysia. Hmm. Jadi dekat situ macam-macam ada. Ah uh, jadi macam-macamlah itu yang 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 uh, kita beranggapan Uh, mereka datang mereka boleh bawa duit yang lebih hmm. dan berbelanja lebih bermaksud dia uh, ekonomi setempat akan berkembang dengan baik hmm. itu pandangan saya hmm. uh, kemudian tu yang ketiganya uh, orang kata tu uh, bila berbelanja lebih tu bila produk itu mempunyai kualiti ataupun mempunyai uh, sesuatu yang unik mereka uh, pada pandangan saya uh, tidak akan was-was uh, untuk mengeluarkan duit tinggal lebih lama berbelanja dengan apa yang mereka ada. Yang penting orang kata tu bila mereka datang melancung, ya terutama sekali bila orang datang ke negeri sembilan ke bandaraya Seremban khususnya, ya jadi mereka akan gembira dengan apa yang kami tawarkan dengan produk-produk yang kami tawarkan. Contohnya di taman atasik Seremban, ya kami akan upgrade Bali. Kami akan cuba uh, merealisasikan versi baru ini. Hmm. Ya, ada kopi-kopi storynya, ada lampu-lampu awatanya untuk menarik orang lebih ramai datang. Oh. Jadi bila mereka datang, bukan sahaja mereka bermain pedal boat, bukan sahaja mereka uh, bergambar UTV, tapi macam-macam aktiviti. Uh, maksud saya tu dia bukannya datang di satu tempat itu satu permainan. Jadi sekarang ni uh, untuk versi baru ni pada pandangan saya. Uh, Pemain-pemain industri pelancongan perlukan kreativiti, perlukan keunikan, perlukan uh, kemantapan. Bagaimana mereka untuk uh, menarik perhatian-perhatian pelancong-pelancong itu supaya datang ke tempat mereka? Hmm. Itu yang sukar sebenarnya oh. uh, dengan keadaan ekonomi yang orang kata tu uh, turun naik tak berapa menarik sangat kan? Okay. Uh, jadi uh, kita amat berharaplah uh, uh. semoga uh, dengan versi baru pelancongan ini. Ya, kita minta kepada semua pemain-pemain uh, pelan, uh, produk pelancongan ambil peluang dan kesempatan yang ada itu pada pandangan saya lah. Okey, tadi mm -hmm. tuan nyatakan pemain-pemain mm -mm. uh, industri ini perlu yeah. kreatif. Okay, betul uh, dengan menampilkan idea-idea baharu yang segar dari yeah, uh, kedatangan pelancong, pelancong bukan mm -hmm. saja dalam negara tetapi juga di peringkat antarabangsa. Betul betul. Jadi setakat hari ini bagaimana pemahaman uh, tuan sendiri melihat mm -hmm. uh, kesedaran pemain-pemain industri ini dan juga ...kefahaman mereka terhadap versi, pelancongan versi baharu ini... ...dan apa antara inisiatif-inisiatif daripada pihak kerajaan... ...yang wajar dimanfaatkan mereka khususnya di bawah MOTEC sendiri... ...pelbagai inisiatif dan program yang disediakan untuk pemain industri. Baik. Uh, satu soalan yang begitu baik. Jadi uh, sebenarnya kami uh, sebagai pemain-pemain industri pelancongan... ...amat berterima kasih kepada kerajaan yang sedia ada... Hmm. Yeah, uh, ...walaupun dah dibubarkan. Tetapi uh, kita amat berterima kasih kepada uh, Kementerian Pelancongan... ...Tourism Malaysia, MOTEC... Yeah. Lembaga Pelancongan Negeri Sembilan dan khususnya di tempat kami itu Posona Seremban di bawah uh, Majlis Pembana, uh, Bandaraya Seremban. Hmm. Mereka ini selalu saja menyokong, memberikan peluang, hmm. memberikan idea, memberikan uh, orang kata tu uh, kesempatan kepada kami men uh, mencurahkan idea-idea idea kreativiti hmm. keunikan yang ada di tempat kami melalui acuan kami sendiri. Jadi mereka uh, kami uh, amat berterima kasihlah kepada kerajaan kerana orang kata tu sentiasa menyokong apa yang kami nak buat yang paling penting sekali itu ya, memantapkan lagi industri pelancongan terutama sekali di Bandar Raya Seremban dan juga di Negeri Sembilan khususnya jadi saya berpandangan dengan adanya inisiatif-inisiatif yang ditawarkan oleh Kementerian Pelancongan, banyak inisiatif-inisiatif itu jadi kepada pemain-pemain pelancong ya, atau produk-produk pelancongan ini ya, harus mengambil peluang yang baik yang contoh dia seperti, uh, seperti di uh, kampung Jekin itu sendiri kami uh, akan uh, memperbaharui resort yang sedia ada kemudian itu dengan kelengkapan-kelengkapan uh, yang menarik yang baru permainan-permainan yang baru untuk orang datang kalau kita tengok uh, daripada segi pandangan saya contohnya kita ada uh, teratak bonda rumah bonda uh, hutan kan uh, rumah bonda hutan itu sangat menarik itu satu produk yang begitu baik untuk versi baru jadi orang boleh datang ke situ dengan harga yang agak mahal tetapi macam yang saya bagi tahu tadi itu, ya mereka tidak kisah untuk berbelanja lebih kerana produk yang ditawarkan itu adalah berkualiti tinggi. Itu yang pelancong-pelancong tempatan kan. Jadi kita uh, berharap ya dengan uh, sokongan daripada uh, kementerian ya terutama sekali di tempat saya Majlis Bandaraya Seremban, Pesona Seremban kami ya, jadi, jadi kami berharap uh, kepada semua pelancong-pelancong uh, yang ada di Malaysia ini sokonglah produk uh, pelancongan tempatan, supportlah sebanyak-banyak mana yang boleh datanglah beramai-ramai ke Bandaraya Seremban ya kerana hmm. macam-macam ada di Bandaraya Seremban itu. Hmm, Okey. Adik mengatakan mapabila um, kita melancung di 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 dalam negara kita sendiri. Hmm. Um, kosnya lebih tinggi jika nak dibandingkan am um, melancung ke negara luar negara betul. jiran umpamanya. Betul. Isu lah sebelum ni kan? Ya betul. <laughs> antara topik yang hangat diperkatakan. Ya. Jadi uh, maklum balas atau respon daripada am um, Cik Jeffrey sendiri berkenaan dengan dengan yalah, kenyataan ini adakah tepat dan apa sebenarnya kelebihan jika kita melancung uh, di dalam negara kita. Okey, baik. Uh, sebenarnya sebenarnya itu adalah mentaliti orang Melaysialah. Hmm. Hmm. <laughs> hmm. <laughs> Maafkan saya eh. Ya. Hmm. Hmm. Uh, apabila apa bila kita keluar negara mereka akan membandingkan kehebatan yang ada di luar negara dan uh, apa yang ada di uh, Malaysia contohnya yang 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 viral baru, -baru ini adalah uh, orang lebih suka kahayai ke kerana harganya lebih murah berbanding dengan langkawi hmm. betul tak kan hmm. itu yang kita nampaklah hmm. tetapi sebenarnya uh, bukan sahaja di langkawi itu ada produk-produk yang menarik tetapi satu Malaysia ni maknanya daripada uh, Perlis sehingga ke Johor semuanya ada produk-produk yang berkualiti sangat baik dengan harga yang berpatutan. Hmm. Jadi bak, kata orang itu kan tepuk uh, dada tanya selera. Hmm. Ya, yeah? uh, lepas tu tanyalah poket uh, duit hmm. kat dalam poket kita pula. Hmm. Kan? Jadi kalau katakan duit dia banyak, tak kisah pun dia pergi melancong ke mana-mana. Tetapi hmm. yang paling penting ataupun yang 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 yang, yang, yang harus kita lakukan sekarang ni, kita perlu sokong, support produk tempatan kerana kalau kita lihat di Indonesia, bagaimana produk-produk pelancongan mereka terlalu baik dan mantap. Hmm. Kerana apa? Kerana sokongan daripada orang-orang tempatan hmm. itu yang saya lihat. Hmm. Jadi saya beranggapan uh, dan berharaplah kepada penduduk-penduduk ataupun kepada orang-orang Malaysia sendiri yang ingin pergi melancong, ya, jangan membeza-bezakan di tempat itu mahal, di tempat ini murah ataupun itu tak perlu. Hmm. Ya, bila kita nak pergi melancong, kita perlukan release tension, kita mesti enjoy dengan apa yang ada. Kerana pada pandangan saya, eko pelancongan di Malaysia sangat baik. Wah, sangat mantap orang kata kan jadi saya rasa tak perlu uh, kita menyatakan oh yang sini mahal yang sini murah itu susah hmm. uh, jadi kita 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 amat berharap mentaliti rakyat malaysia khususnya yang ingin pergi melancong Terutama sekali untuk pelancongan domestik terimalah tempat itu seadanya ya lihat kualitinya lihat uh, orang kata tu keunikan dia sendiri kan bagaimana uh, pengusaha-pengusaha itu bersusah payah untuk ...merealisasikan impian pelancong-pelancong... ...yang datang ke tempat mereka. Hmm, negara mm -hmm. kita Malaysia pasti mempunyai... keunikannya tersendiri. Ya, eh. betul tuan. Tuan, kalau mm -hmm. kita lihat di seluruh negara kita ni baik. ...kita mm -hmm. mempunyai potensi ekor pelancongan... ...yang sangat-sangat tinggi. Betul. Tapi bagaimana sebenarnya untuk kita membantu... ...para pengusaha khususnya yang berada di luar bandar sana... Mm -hmm. ...untuk mem mereka memaksimumkan potensi ekor pelancongan mereka ni? ...sampai <laughs> sampai ke peringkat antarabangsa ni tuan? Okey, baik. Uh, Okey... Contohnya uh, di tempat kami hmm. ya, di, di Bandar Seremban itu sendiri, ya, ataupun di uh, daerah Kuala Pilah yang berhampiran kami. Hmm. Kalau di, di daerah Kuala Pilah tu mereka ada uh, pesta Ngoca di sawah. Hmm. Hmm. Ah, hmm. Itu, kan, berakil, oh. itu yang pertama di dunia tu pesta bola <laughs> Ngoca sawah tu hmm. pertama di dunia. Ya, satu produk yang sangat baik yang sangat sangat unik hmm. eh, yang, di, yang dipersembahkan oleh uh, Tuan D U Kuala, uh, daerah Kuala Pilah dan uh, kami amat berbanggalah di negeri sembilan kerana kami ada pesta bola ngocak yang pertama di dunia Okey, baik. Itu adalah tempat-tempat yang orang kata tu terpencil hmm. di daerah Kuala Pilah dan juga begitu juga di tempat saya. Ya, di tempat kami, kampung Jakin ataupun di Taman Tasik Air Seremban ataupun kawasan-kawasan sekitar, kita ada Nabila Farm dan sebagainya. Jadi sokongan daripada pihak kerajaan itu amat penting. Hmm. Maknanya itu daripada MOTEC-nya, daripada Tourism Malaysia-nya, daripada persona Seremban tu tuan kalau kami, kalau di Negeri Sembilan tu kita ada persona Seremban, kita ada persona Kuala hmm. Jelebu, hmm. Tampin dan sebagainya. Jadi, jadi mereka-mereka mereka inilah yang akan membawa produk-produk yang orang kata tu kecil sahaja. Tetapi apabila mereka datang, mereka memberikan khidmat nasihat yang baik, memberikan pandangan dan juga uh, memaklumkan kepada pengusaha-pengusaha uh, produk pelancongan itu mm -hmm. ya memaklumkan yang produk-produk ini sebenarnya boleh dibawa ke tempat yang lebih tinggi seperti yang tuan bagi tahu tadi itu. Jadi apabila mereka ini hadir ya, lembaga pelancongan negeri Sembilan, apa tu persona Seremban, persona Kuala Pilah dan sebagainya, merekalah yang akan membawa kami ini ya ada mata dunia seperti yang tuan maklumkan. Jadi saya nampak di situ orang kata tu kerjasama yang baik di antara pihak kerajaan dan juga pihak pemain-pemain produk pelancongan kami memang amat mengharap di antara satu kerjasama yang baik ini akan membawa sesuatu produk itu walaupun kecil saja produk pelancong itu tetapi apabila mereka bergabung insyaallah ya, produk itu akan lebih mantap dan dikenali di seluruh serata dunia insyaallah insyaallah okey baik kita dapat saksikan bagaimana sebenarnya banyak kerjasama yang begitu sekali dengan pihak kementerian ya, pihak jabatan agensi dan juga ialah um, capaian jabatan pelancongan yang berada di setiap negeri, setiap Betul. daerah dan sebagainya. Hmm. terima kasih Cik Jeffrey Ramli bersama kita hari ini untuk berkongsi berkenaan dengan amin, sektor Amin. pelancongan versi baharu dan juga perkataan harapan <laughs> yang disuarakan oleh Cik Jeffrey sendiri hmm. untuk penggiat-penggiat industri pelancongan yang ada di luar sana. Hmm, dan seterusnya show.